Okay, assalamualaikum gang. Berjumpa lagi kita. Hari ini aku memancing di waterfront Lumut. Air beralih surut, arus agak laju kot. Hari ini ditemani isteri. Lama tak mancing katanya. Okay, kepada yang baru sampai, selamat datang diucapkan. Kepada yang dah subscribe, terima kasih banyak, alhamdulillah. Okay, setting barang dulu. Pahal aku update lain. Bye. Bottom of the day. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, tak jauh lah. Biar je lah situ. Ada. Fish on. Kenapa ni? Boleh tahan. Lumbu. Ikan lumbu belakang dah itu. Boleh lah. First strike. Alhamdulillah. Udang hidup dia tiba. Lesson pertama saya tak kumpau. Wuih, kasus. Baling pun sampai lutut airnya. Bismillah. Apa? Kenapa kena ni? Lutut. Curi. Kosong. Dia curi umpan. Habis. Alamak. Strike. Ada. On. Hai, tak lambat pun. Ya. Yeah. Oh, ikan baji. Dah. Kasar. Sedap buat fillet. Goreng. Ha. Nak. Alhamdulillah, geng. Ikan baji. Ada. Ke. Dia lagi. Macam mana boleh makan? Dia lagi. Cik. Lepaskan balik. Anak ikan lembu. Ikan ke lembu? Eh. Dia tak lawan pun ni kan. Lawan. Wui. Boleh tahan? Ikan ke? Ikan ke lembu? Ikan. Macam ni. Ha? Tapi isi tak cari mana nak. Malah nak siang? Tahu tak?
kemaji. Tak nak tak sorang ke? Sini nak, Haji? Nak? Ada. Dia potong buat fillet. Dia malam nak siang. Nak, Haji? Nak? Nak? Dia tak tahu kan? Tak tahu. Tuan. Nak? Baji? Ya. Eh. Tak sini eh? Ikan lain tak tahu. Ikan ini je tarik. Aduh. Yang lain curi. Ada ikan ni kacau. Tak, yang lain ikan lembu curi umpan. Lembu katam kacau. Oh, kacau. Udang hidup ni kacau. Ya bang. Assalamualaikum. Balik lah. Ini teman belakang ni. Okay, gang. Selamatlah sesi memancing hari ini. Sehingga bertemu lagi. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum. Bye.